Okay, hai, Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Teacher Syuhada. Hari ini saya akan present berkenaan dengan satu intervention yang dikenali sebagai individual Ayres Sensory integration ataupun short form dia adalah ASI. So, dekat sini akan diterangkan apakah info ataupun maklumat yang berkaitan dengan ASI yang kita perlu tahu dan apakah metod dan cara yang digunakan di dalam proses terapi itu sendiri. Okey, baiklah. So, untuk nextnya kita akan pergi kepada Dr. Jean Ayres. Okey, ini adalah merupakan Dr. Jean Ayres. Okey, yang mana dia dekat sini ada beberapa info lah berkenaan dengan bagaimana permulaannya pada tahun bila dan sehinggalah pada tahun 1989 dia dah publish berkenaan dengan finding dia berkenaan dengan sensory perceptual and praxis differences. So as we know, ini adalah antara perkara-perkara yang akan dibincangkan di dalam next slide ni. Okey, baiklah. Apakah ASI? ASI adalah salah satu kaedah ataupun salah satu intervensi yang diperkenalkan oleh Ayres yang mana untuk menyembuhkan sensory integrative problem dalam kalangan kanak-kanak. Okay, dia menyediakan solution lah yang mana kanak-kanak yang ada sensory integrative problems ni bermaksud mereka ada permasalahan dari segi untuk mengintegrasi deria-deria. Okey. So dan dekat sini apakah tugas terapis yang mana terapis akan menjalankan aktiviti secara individu yang mana dibuat khas dan spesifik mengikut permasalahan sensory integration lah. Yang mana setiap kanak-kanak ni dia punya isu dia adalah berbeza dan of course lah bila mana mereka ada masalah dengan sensory, mereka akan ada masalah pada performance. So melalui kaedah ataupun intervention ASI ni membolehkan terapis mendesainkan aktiviti yang bersesuaian dengan isu sensory integration seseorang kanak-kanak dan yang mana dia boleh memberi kesan kepada pekerjaannya. So as we know, untuk kanak-kanak punya occupation mereka adalah bermain kan. So ini termasuklah cara mereka bermain semasa di rumah, di sekolah dan juga antara rakan-rakan dan orang sekeliling. Dekat sini kita move kepada next. Baiklah, berkenaan dengan ASI ni juga, Ayres dia design this ASI based on daripada pemahaman beliau berkenaan dengan neurobiological literature yang mana ianya mengatakan nervous system has its plasticity or changeability ataupun untuk mudah dikenali dalam terms neuroplasticity. Baiklah. Neuroplasticity ni bermaksud perubahan otak ni adalah bergantung kepada how that brain respond kepada experience yang diterima ataupun yang diperolehi. So that Ayres dia membuat hipotesis yang mana nervous system yang memberi kesan kepada kefungsian sesuatu organ ataupun tubuh boleh di-cure dan dia mengetahui bahawa pengalaman tu yang akan membentuk kefungsian otak dan pengalaman that sensory experience juga ataupun pengalaman diri ni yang akan memberi kesan, akan memberi info kepada otak, akan memberi maklumat kepada otak. So apa-apa sahaja pengalaman sensory motor yang aktif boleh meningkatkan lagi kemampuan otak untuk proses dan juga integrate sensation melalui neuroplasticity tu. So macam kita cakap tadi lah, neuroplasticity ni based on daripada neurobiological literature
yang mana berkaitan dengan bagaimana otak boleh merespon terhadap sesuatu experience yang diperolehi. So untuk mudah fahamnya, sebenarnya keyword untuk ASI ni adalah terapis ni dia mesti tahu how untuk dia adjust sesuatu aktiviti terapeutik yang mesti kena dengan keinginan kanak-kanak ataupun respon terhadap sesuatu cabaran ataupun pengalaman dia. So ini adalah antara beberapa perkara yang dititik beratkan lah. Even that therapist boleh adjust, dia kena consider with that child interest. Yang kedua adalah how dia respon ataupun how dia respon kepada sesuatu challenge dan juga ataupun sensory experience. Okey, baiklah. So, apakah ciri-ciri intervention ASI ni? Yang pertama adalah adjust therapeutic activities moment by moment based on child's interest in activity or respond to a specific challenge or sensory experience. Okey, dekat sini dia nak bagi tahu yang mana as a therapist, kita perlu tahu how untuk kita adjust sesuatu aktiviti terapi yang kita beri kepada kanak-kanak. Okey, sebab ini dia bukan sekadar kita tengok perkara ataupun benda yang dah disediakan as macam dah ada manual yang lengkap, just kita follow. Tetapi kita, as a therapist, kena tahu bagaimana untuk menjadikan dia supaya menjadikan aktiviti tersebut supaya that kanak-kanak dia boleh adapt and dia boleh follow that activity dengan bagus, dengan baik, supaya dia dapat info lah, supaya dia dapat sensory experience yang diperlukan. Okey, jadinya dekat sini sangat-sangat penting as therapist kena tengok dekat semua part, whether walaupun kita nak fokus kepada kanak-kanak, tapi fokus juga kepada apakah peluang-peluang yang ada dekat sekeliling yang kita boleh adapt supaya that one thing kita boleh mencapai goals dalam membantu kanak-kanak ini untuk meningkatkan performance mereka untuk sesuatu skill ataupun sensory experience mereka lah. Dan juga dalam masa yang sama kita kena tahu lah that child punya inner drive dia, so itu akan lebih membantu dalam proses terapi ni menjadi lebih baik. Okey, untuk kedua pula, balance between structure and freedom. Ini lebih kepada win-win situation lah, yang mana kita perlu juga ada satu program ataupun aktiviti yang berstructured yang dikondak oleh terapis itu sendiri, dan dalam masa yang sama kita kena melihat dan kena meet juga the interest of the child lah. Okay, jadinya dekat sini kita bukan sekadar kita mengikut structure kita sahaja yang kita plankan untuk dia based on daripada sensory integration problem dia tu, tapi dalam masa yang sama kita kena tahu bila masa yang kita kena ikut, bila masa yang kita perlu membuat kanak-kanak boleh memilih aktiviti apa yang mereka suka. So ini adalah that base untuk intervention ASI ni yang kita perlu tahu. So dia bukanlah rigid untuk follow one by one structure yang kita dah buat, tetapi depends pada kanak-kanak tu sendiri. Okay, baiklah. Untuk next karakteristik untuk ASI ni adalah emphasize on the inner drive of the child. Okay, so ini adalah salah satu cara juga yang mana dia menggunakan self-direction kepada kanak-kanak ini untuk membuatkan terapeutik tu, proses terapati tu menjadi lebih lancar. Dan kita taklah cakap kanak-kanak tak boleh main, tak boleh bermain dan juga kita menghalang mereka untuk bermain. Tetapi dekat sini macam mana pun tetap perlu adalah bahagian untuk occupational therapist ataupun orang dewasa untuk membantu, dan dalam masa yang sama dia memberi benefit lah kepada kanak-kanak yang dilatih. Okay, so di samping tu juga kita kena tahu supaya
bila ada inner drive yang sangat kuat, kanak-kanak ini akan mudah um, untuk participate di activity well. Dia tak ada isu. So inner drive tu yang perlu kita wujudkan supaya dia memang nak buat. Okay, so baiklah, yang nombor 4 pula, setting which activity take place, yang mana aktiviti-aktiviti tu macam mana pun dia mestilah berrelated untuk mengkaji berkenaan dengan area yang boleh yang tak ada masalah untuk mengintegrate. Okay, dan contohnya macam peralatan-peralatan gym yang melibatkan proprio, yang melibatkan vestibular, yang melibatkan teater, yang melibatkan gross motor skill dan bermacam-macam lagi sebenarnya. Okey, baiklah. Baiklah, ini adalah merupakan core element untuk pendekatan ASI, yang antara elemen-elemen yang mesti adalah yang basic things. Yang pertamanya, kita perlu memastikan persekitaran fizikal adalah selamat. Yang kedua, perlu ada peluang untuk merasai pengalaman sensori lah. Bermaksud perlu ada banyaklah peralatan-peralatan yang boleh challenge ataupun yang boleh memberi sensory experience kepada kanak-kanak. Yang ketiga, membantu untuk maintain appropriate levels of alertness, means that kita boleh membantu juga untuk menjadikan seorang kanak-kanak itu more alert dengan keadaan sekeliling based on daripada pendekatan yang menggunakan ASI ni. Dan yang ketiga, challenge postural, ocular, oral or bilateral motor control. Yang kelima, challenges practice and organisation behaviour. Okay. Yang next ni adalah collaborate in activity choice. Mestilah macam untuk pemilihan aktiviti perlu ada collaborate antara terapis dengan kanak-kanak. Dan next ni adalah tailor activity to present just right challenge. Okay, aktiviti yang kita berikan tu mestilah didesign unik based on daripada kemampuan kanak-kanak tu sendiri. Alright, dan next dia adalah ensure the activity are successful. Next, support a child intrinsic motivation to play. Okay, this one adalah yes, sebab ASI punya approach adalah sangat-sangat memang tidak memaksa, tidak berkeras, malah dia memberi kebebasan juga untuk kanak-kanak memilih. Okay, supaya dia boleh belajar daripada situ, supaya lebih banyak lagi dia sensory yang akan memberi maklumat kepada otak. Okay, next ni adalah support a child intrinsic motivation to play. Ini of course kanak-kanak pun perlukan motivation untuk mereka bermain. So kaedah ASI ni merupakan salah satu caranya lah. Dan yang last sekali adalah establishes a therapeutic alliances. Okay, baiklah. So untuk this slide, sampai sini sahaja presentation saya. So saya harap ia dapat membantu sedikit. Okay. Dan itu sahaja pen saya Syuhada. Dan semoga bermanfaat.